Kura-kura, kau baru sampai? Dah habis. Kau lambat sangat. Tak ada rezeki. Lain kali ya, kura-kura. Tak apalah. Aku balik dulu. Janganlah macam tu, kura-kura. Lepas ni, aku takkan pergi kenduri lagi. Hei! Kura-kura, aku bawa kau makan. Kura-kura, kau marah ke? Tak marah, tapi merajuk. Janganlah macam tu. Aku ada bawakan makanan khas untuk kau. Sedap kan?